Dia ada tu, dia tak kosong. Dia tak kosong. Dia tak kosong. Dia ada tu. Lam, abang ni macam apa lam? Bedoh lam. Bedoh lam. Dia ada, dia tak kosong. Jadi kau kau kan? Kau kan? Iya. Iya, baik baik baik. Go. Jatuh mana bang? Kuat. Lagi ya. Kuat. Boleh kal. Satu, dua, tiga, go. Ada. Kawan dia ada. Oh! Mantap. Swing. Tu dua tiga go. Etekal. Ya. Tiga go. Okey. Ya, Fami keras. Baring belakang guys. Ah, boleh. Angkat bang. Maintain situ Fami. Climb dia. Buka tangan. Ready go. Ya ke struggle lu. Tak. Dua orang ni bukan.
Okay, ready, go. Laju, Faris eksplosif. Ready, go. Oi, kalau dapat stop, akhirnya menang. Ready, go. You can do it. Come on. Okay, Chris. Oh, nice try, nice try. Good job, good job. Thank you, guys. Boleh-boleh aduh. Mari penat tu. Yeah. Mantap, mantap, mantap. Go. Oi. Stevie. Gori. Go. Wei, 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 Gori. Mantap. Mati, Kena bantai. Ah, ah. Depan je. Ah, satu badan jatuh belakang bawah sini. Ah. Dia buat. Dia nak main. Kau lagi. Okay.